Hari ini ialah hari pengampunan dosa yang suci dan diberkati. Hari ini, dengan khotbah bertajuk, Disebabkan Dosaku, mari kita ambil sedikit masa untuk melihat kembali makna besar hari pengampunan dosa. Penebusan bermaksud berkorban bagi dosa orang lain. Mengenai dosa, seseorang yang berdosa tidak dihukum, tetapi orang lain, binatang, atau makhluk hidup yang lain pula yang menerima hukuman bagi pendosa itu. Itulah maksud sebenar penebusan. Kita layak menerima hukuman dan bayar upah dosa yang kita lakukan. Tetapi Tuhan buat kita tiada dosa. Sebaliknya, Dia menggantikan pendosa untuk menahan segala jenis kesakitan dan menerima hukuman yang harus kita terima. Melalui sejarah Perjanjian Lama, kita dapat faham bahawa Bapa dan Ibu Syurgawi wujud untuk menebus kita dan menebus dosa serta pelanggaran kita yang tidak terkira banyaknya. Dalam Perjanjian Lama, lembu dan kambing jantan, kambing dan anak domba betina serta lembu betina dikorbankan sebagai korban penghapus dosa. Melalui korban ini, Alkitab mengajar kita betapa besarnya pengorbanan dan penderitaan Bapa dan Ibu untuk memberi manusia rahmat pengampunan dosa yang menakjubkan. Hari ini, janganlah hanya berfikir, hari ini ialah hari pengampunan dosa, suatu perayaan yang dirayakan pada hari ke-10 bulan ke-7 menurut kalendar suci. Tetapi bersyukur serta memuliakan Tuhan, mengingati penderitaan Bapa dan Ibu, demi menyelamatkan serta menebus kita daripada hukuman neraka yang ditakdirkan untuk kita. Manusia di bumi ini tidak memahami sepenuhnya apa yang berada di dunia rohani. Jadi untuk memberitahu kita tentang hal-hal rohani, Tuhan meletakkan hal-hal rohani ini ke dalam peraturan korban binatang, agar kita menyedari rahmat penebusan Tuhan bagi manusia. Sepanjang 1.500 tahun dari zaman Musa, 3.500 tahun dahulu, hingga Yesus datang, umat Israel terus menyembelih domba, kambing, dan binatang lain untuk mempersembahkan korban. Melalui peraturan hukum ini, Tuhan sentiasa ajar kita bahawa dosa kita tidak terus hilang serta-merta. Sebaliknya, dosa yang kita lakukan itu diampun hanya apabila seseorang menebus pendosa dan penebusan dibuat. Jadi, kita harus sentiasa berfikir, Bapa dan Ibu datang ke bumi ini kerana dosaku. Dijadikan lebih rendah daripada malaikat kerana dosaku, serta melalui 4 fasa kehidupan fisika, kelahiran, penuaan, penyakit, dan maut disebabkan dosaku. Jika kita tidak berdosa, mereka tidak akan datang ke bumi ini dan mengalami penuaan, kesakitan, dan penyakit yang kita manusia alami. Banyak orang juga mengejek, menghalang, dan memfitnah mereka. Tuhan bahkan menderita kesakitan penyaliban. Semua ini tidak akan berlaku jika kita tidak berdosa. Namun, Bapa Syurgawi datang sekali lagi dalam badan untuk menyelamatkan pendosa yang berdosa di syurga dan dibuang ke bumi. Kerana Dia mengasihi kita, walaupun kita berdosa, Dia rela mengorbankan diri untuk kita dan menghargai kita. Dalam sejarah hukum Perjanjian Lama, dosa seseorang tidak hilang serta-merta apabila dia melakukan dosa.
Apabila dosa pendosa diletak dan dipindah kepada binatang, dosa itu pergi ke mana? Dosa itu sementara dipindah ke tempat kudus. Dosa itu berada di tempat kudus selama setahun. Dan akhirnya, pada hari pengampunan dosa, semuanya diberikan kepada kambing jantan Azazel yang mewakili syaitan, pemula semua dosa. Azazel dibiarkan merayau-rayau di padang gurun yang tidak berpenghuni. Dan akhirnya mati. Di padang gurun, tiada makanan maupun air. Apabila Azazel merayau-rayau di padang gurun dan mati, semua dosa pun berakhir dan dimusnahkan sepenuhnya. Tuhan mengajar kita melalui hukum bahawa dosa tidak terus hilang dengan hanya berkata, dosamu diampuni. Sebaliknya, dosa itu mesti ditanggung oleh seseorang. Semua korban untuk korban penghapus dosa, korban penebus salah, dan korban bakaran yang tetap pada waktu pagi serta waktu petang, melambangkan pengorbanan Kristus yang datang ke bumi ini demi dosa kita. Tuhan memberitahu kita hal ini sejelasnya melalui ajaran dalam Perjanjian Lama dan Baru. Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu datang ke bumi ini dalam badan untuk menyelamatkan kita, dan mereka menderita semua penghinaan, ejekan, dan fitnah daripada ciptaan sendiri. Bahkan semua kesakitan 4 fasa kehidupan fizikal manusia. Kelahiran, penuaan, penyakit, dan maut. Kitalah yang memberi mereka kesakitan dan penderitaan itu. Sebab itulah tajuk khotbah hari ini ialah disebabkan dosaku. Semuanya terjadi kerana dosaku. Kesakitan itu adalah disebabkan dosaku. Dia disebabkan dosaku. Dan menderita kesakitan menumpahkan darah di atas salib disebabkan dosaku. Melalui hari pengampunan dosa pada hari ini, mari kita betul-betul mengakui semua dosa dan bertaubat dari lubuk hati di depan Tuhan dengan berfikir, akulah yang menyebabkan Tuhan alami sesuatu yang tidak pernah dialami dalam kedudukannya yang mulia di syurga. Mari kita juga menjadi orang yang memahami sebetulnya pengorbanannya yang besar di atas salib dan kasih yang mendalam bagi kita. Jadi, bagaimanakah hari pengampunan dosa disambut pada zaman Perjanjian Lama? Mari kita baca buku Imamat bab 16. Buku Imamat bab 16 ayat 6. Kemudian Harun harus mempersembahkan lembu jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa baginya sendiri, dan dengan demikian mengadakan pendamaian baginya dan bagi keluarganya. Ia harus mengambil kedua ekor kambing jantan itu dan menempatkannya di hadapan Tuhan di depan pintu kemah pertemuan, dan harus membuang undi atas kedua kambing jantan itu, sebuah undi bagi Tuhan dan sebuah bagi Azazel. Lalu Harun harus mempersembahkan kambing jantan yang kena undi bagi Tuhan itu dan mengolahnya sebagai korban penghapus dosa. Tetapi kambing jantan yang kena undi bagi Azazel haruslah ditempatkan hidup-hidup di hadapan Tuhan untuk mengadakan pendamaian, lalu dilepaskan bagi Azazel ke padang gurun. Sini, seekor lembu jantan dipersembahkan sebagai korban penghapus dosa bagi imam, dan kambing jantan dipersembahkan bagi umat Israel. Upacara yang ternyata pada hari pengampunan dosa adalah memilih 2 ekor kambing. Seekor ialah korban penghapus dosa, dan seekor lagi bagi Azazel. Selepas imam besar meletakkan tangannya di atas kepala Azazel, memindahkan semua dosa ke atasnya, dan melepaskannya ke padang gurun, Azazel pun merayau-rayau dan akhirnya mati. Hal ini ditulis dalam buku Imamat bab 16. Melalui hal ini, kita dapat merumuskan proses
bagaimana dosa kita dihapuskan. Mari kita lihat ayat 20. Setelah selesai mengadakan pendamaian bagi tempat kudus dan kemah pertemuan serta mesbah, ia harus mempersembahkan kambing jantan yang masih hidup itu. Dan Harun harus meletakkan kedua tangannya ke atas kepala kambing jantan yang hidup itu dan mengakui di atas kepala kambing itu segala kesalahan orang Israel dan segala pelanggaran mereka, apapun juga dosa mereka. Ia harus menanggungkan semuanya itu ke atas kepala kambing jantan itu dan kemudian melepaskannya ke padang gurun dengan perantaraan seseorang yang sudah siap sedia untuk itu. Demikianlah kambing jantan itu harus mengangkut segala kesalahan Israel ke tanah yang tandus, dan kambing itu harus dilepaskan di padang gurun. Kalau dilepaskan di padang gurun yang tiada air, rumput dan makanan, tiada kambing dapat hidup. Akhirnya kambing itu mati. Semua proses ini menunjukkan bahawa dosa kita dipindahkan sementara kepada Tuhan yang bagaikan tempat kudus. Dan akhirnya dosa itu diserahkan kepada syaitan. Memandangkan syaitanlah yang mendatangkan dosa. Dia akan menanggung akibat dosa dengan bayar upah dosa. Dan akhirnya dimusnahkan. Tuhan menunjukkan semua proses ini melalui hukum perjanjian lama. Biasanya, apabila umat Israel perjanjian lama berdosa, mereka membawa kambing atau domba sebagai korban penghapus dosa dan berkata, "Tolong serahkan dosa yang aku lakukan kepada binatang ini." Kambing dan domba digunakan sebagai korban penghapus dosa. Ini adalah untuk dosa yang dilakukan setiap hari. Imam mengorbankan domba atau kambing, memercikkan darah korban itu di atas mazbah. Darah itu terkumpul di sana selama setahun. Semua upacara ini dijalankan di tempat kudus selama setahun. Apabila umat Israel melakukan dosa, dosa mereka akan dipindahkan kepada binatang. Korban penghapus dosa itu dibawa kepada imam dan dikorban. Binatang itu dikorbankan sebagai ganti umat yang harus mati. Imam mengambil darah binatang itu dan memercikkannya di tempat kudus. Dosa semua umat timbun di tempat kudus selama setahun sehingga hari pengampunan dosa. Tertulis bahawa imam besar dibenarkan masuk ke tempat maha suci hanya sekali setahun. Pemercikan darah biasa dilakukan di pelataran luar. Tetapi pada hari pengampunan dosa, imam besar memasuki tempat maha suci dan darah binatang dipercikkan di sana. Jadi, semua dosa umat Israel sepanjang tahun diletakkan di atas Azazel. Lalu kambing jantan itu dibawa ke padang gurun dan dilepaskan di tanah tandus yang tidak berpenghuni, tanpa makanan, dan orang yang menjaga. Kambing hitam itu berkeliaran dan mati. Dalam proses apabila dosa kita dipindahkan sementara ke tempat kudus, kita dapat faham bahawa Bapa dan Ibu telah menanggung semua dosa kita. Mari kita lihat ajaran Alkitab dalam buku Yesaya bab 53. Buku Yesaya bab 53. Mari kita lihat buku Yesaya bab 53 ayat 1. Siapakah yang percaya kepada berita yang kami dengar? Dan kepada siapakah tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan? Sebagai taruk, ia tumbuh di hadapan Tuhan, dan sebagai tunas dari tanah kering. Ia tidak tampan, dan semarangan pun tidak ada, sehingga kita memandang dia. Dan rupa pun tidak, sehingga kita menginginkannya. Ia dihina dan dihindari orang. Seorang yang penuh kesengsaraan, dan yang biasa menderita kesakitan. Seperti yang tertulis, Tuhan yang patut menerima kemuliaan dihina. Hal ini terjadi kerana dosa kita, yaitu dosa anak-anak syurgawi. Ia dihina dan dihindari orang. Seorang yang penuh kesengsaraan dan yang biasa menderita kesakitan. Ia sangat dihina, sehingga orang menutup mukanya terhadap dia. Dan bagi kita pun dia tidak masuk hitungan. Tetapi sesungguhnya, penyakit kita lah yang ditanggungnya, dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul, dan ditindas Tuhan. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita.
ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya. Dan oleh bilur-bilurnya, kita menjadi sembuh. Kita sekalian sesat seperti domba. Masing-masing kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kejahatan kita sekalian. Walaupun dia mendeриtai kesengsaraan dan kesakitan disebabkan dosa kita, kita tidak mengindahkannya. Walaupun dalam situasi yang dihina, dia menganggap itu bukan apa-apa. Adakah Tuhan harus diletakkan dalam situasi sebegitu? Akhirnya, kita menyadari bahwa itu adalah kerana dosaku. Dia disebat, menumpahkan darahnya di atas salib, dan dihina di atas salib. Setiap kali kita membaca buku Yesaya bab 53, janganlah menganggapnya tidak penting. Orang yang mengkhianati rahmat penebusan besar itu akan menderita ribuan tahun, ratusan juta tahun, bahkan ratusan juta kali di neraka. Walaupun mereka disabitkan kesalahan, itu pun patut. Disebabkan dosa kita, Tuhan yang harus dimuliakan telah dihina. Tuhan yang harus dimuliakan telah dicemu. Tuhan yang harus dimuliakan telah dianiaya. Apabila kita diingatkan sekali lagi bahwa kitalah yang menyebabkan semua kekejian itu, kita dapat menyadari sebetulnya rahmat Bapa dan Ibu dalam kebenaran, serta berfikir, bagaimanakah aku dapat menggembirakan Tuhan dalam semua keadaan. 하나님을 어떻게 기쁘시게 할까를 밤사마다 생각할 줄 아는 그런 우리가 되어야 되겠습니다. Mari kita lihat buku Yesaya bab 50. Dalam buku Yesaya bab 53, kita dapat melihat penderitaan Bapa Syurgawi kerana dosa kita. Dalam buku Yesaya bab 50, kita dapat melihat penderitaan Ibu Syurgawi kerana dosa kita. Bab 50 ayat 1. Beginilah firman Tuhan, di manakah gerangan surat cerai ibumu, tanda aku telah mengusir dia? Atau kepada siapakah di antara penagih hutangku, aku pernah menjual engkau? Sesungguhnya, oleh karena kesalahanmu sendiri kamu terjual, dan oleh karena pelanggaranmu sendiri ibumu diusir. Tidak kira bapa apapun, sama ada buku Yesaya bab 53 atau bab 50, semua adalah kerana dosa kita. Ada orang menunjukkan kesolehan sendiri dengan berkata, aku tidak pernah berdosa semasa hidup di bumi ini. Namun, Alkitab berkata dengan sejelasnya, jika kamu berkata bahawa kamu tidak ada berbuat dosa, maka kamu membuat dia menjadi pendusta. Mari kita buka buku 1 Yohanes bab 1. Buku 1 Yohanes bab 1. Buku 1 Yohanes bab 1 ayat 8 tertulis, jika kita berkata bahawa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita sendiri dan kebenaran tidak ada di dalam kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jika kita berkata bahawa kita tidak ada berbuat dosa, maka kita membuat Dia menjadi pendusta dan firman-Nya tidak ada di dalam kita. Pendek kata, kata-kata ini ialah hal dunia rohani yang dinyatakan oleh Tuhan secara langsung kepada kita. Apabila berfikir, sesungguhnya kerana dosaku, Tuhan mengalami kesakitan dan penderitaan ini. Bapa dan Ibu Syurgawi datang ke bumi ini, meninggalkan semua kemuliaan syurga, serta memakai kemah tubuh. Kita harus berusaha supaya tidak mengulangi apa yang kita lakukan di syurga. Bukankah ada tertulis bahawa perbuatan benar kita, orang kudus, bagaikan pakaian indah kain linen halus yang berkilau-kilauan dan yang putih bersih untuk ibu? Jika kita mengetahui pengorbanan serta kasih bapa dan ibu, kita dapat berbuat demikian.
Jika tidak, kita akan terlibat dalam kejahatan sekali lagi di bumi ini dan berdosa. Hal seperti itu akhirnya akan berulang-ulang lagi. 그런 일이 계속 반복되어질 수밖에 없습니다. 이제 죄 사함을 위해서 Kita tidak tahu ada berapa kali hari pengampunan dosa pada masa depan untuk pengampunan dosa. 있을지도 모를 일입니다. 지내놓고 보면 Pada masa lalu, ada banyak perkara berlalu tanpa kita sedar bahawa itulah peluang terakhir untuk bertindak. 너무나도 많습니다. 그 일이 계속 Kita fikir 이루어질 줄 bahawa 알았는데 kita masih berpeluang lagi. 어느 순간에 되돌아보니까 Namun, 이것도 벌써 다 지나고 apabila kita 저것도 lihat 벌써 다 kembali, 지나고 peluang untuk perkara ini dan itu sudah pun berlalu. 살아오는 우리의 그 삶들입니다. Kita hidup tanpa menyadari setiap saat ialah peluang terakhir. 마지막이라고 생각해 보신다면 또 Jika kita berfikir, perayaan ini adalah buat terakhir, dan 오늘 ini ialah rahmat pengampunan yang buat terakhir, 참 크고 kita tidak akan lupa betapa hebat dan syukurnya rahmat ini, 우리가 dan betapa menakutkan jika kita ketinggalan rahmat itu hari ini. 속죄의 어떤 희생 제물 Mari kita lihat buku Matius bab 20 tentang penjelasan Yesus bahawa dia datang ke bumi ini sebagai realiti korban penghapus dosa dalam perjanjian lama. 마태복음 Buku Matius bab 20. 28절의 말씀. Buku Matius bab 20 ayat 28. Sama seperti anak manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani, dan untuk memberikan nyawanya menjadi apa? 하는 사람의 뭘로 주려 Tebusan bagi banyak orang. 대속물로 주려 함이니라 하고 했습니다. 이 땅에 Salah satu sebab Yesus datang ke bumi 그 ini 이유 중에 하나가 adalah untuk dikorbankan di atas salib, untuk menebus dosa semua manusia. 속해주기 위해서. 이 십자가의 Itulah salah satu sebab dia 희생을 datang ke 위해서 bumi ini. 이 땅에 오신 이유 중에 하나라고 했습니다. 그렇다면 우리는 Jadi janganlah hanya berkata, dia menumpahkan darahnya di atas salib untuk kita, terhadap rahmat penebusannya. Sebaliknya, kita harus belajar dan menyadari kasih pengorbanan besar Tuhan. Mari kita baca satu ayat lagi dalam buku Roma bab 13. Buku Roma bab 13 ayat 10. Kasih tidak berbuat jahat terhadap sesama manusia. Karena itu kasih adalah apa? Kegenapan hukum Taurat. Jika kita meneliti hukum, ada korban pada hari Sabat, serta korban bakaran yang tetap pada waktu pagi dan petang. Ada juga korban untuk perayaan, korban Paskah, korban perayaan roti tidak beragi, korban perayaan hasil pertama, perayaan 7 minggu, perayaan trompet, hari pengampunan dosa, dan perayaan penuh daun. Setiap perayaan ada korban. Semua korban itu mengandungi apa? Pengorbanan. Alkitab berkata, tanpa pertumpahan darah, tidak ada pengampunan. Maksudnya, diikuti dengan kesakitan penumpahan darah dan penderitaan. Kitalah yang harus mengalaminya, tetapi Bapa dan Ibu menggantikan kita untuk mengambil jalan itu. Sebab itulah korban kambing jantan dan kambing betina selalu dinyatakan dalam hukum perjanjian lama. Anak domba betina dan kambing betina digunakan untuk korban penghapus dosa. Sebab itulah apabila Bapa diangkat dari bumi, dia berkata, dengarkanlah Ibu, fikirkanlah semua pengorbanan dan kasih mereka untuk kita. Selepas kita mempelajari perjanjian baru dan perjanjian lama, mengkaji serta memahami peraturan, kita harus sedar apakah yang dalam teras hukum. Dalam teras hukum terdapat pengorbanan Tuhan. Kita harus faham bahawa pengorbanan Tuhan bukanlah apa, tetapi kasih-Nya yang agung. Jadi, kasih ini menjadi apa dalam hukum perjanjian lama dan perjanjian baru? Kasih menggenapi hukum Taurat. Jika bukan kerana kasih Tuhan yang besar dalam hukum, dia tidak akan menjalani kerja penebusan sebesar ini. Disebabkan dosa kita, Bapa dan Ibu mengalami semua penderitaan itu. Tetapi mereka tidak menyalahkan kita. Sebaliknya, mereka sabar dan menerima kita.
Bapa dan Ibu hidup sebegitu untuk kita. Jika kita mengkhianati kasih agung ini lagi, sudah pasti kita akan pergi ke neraka yang paling teruk. Jadi, Alkitab berkata bahwa kasih menggenapi hukum. Hanya apabila kita berulang kali mengkaji hukum sampai akhir, barulah kita dapat menemui pengorbanan besar Tuhan, yaitu kasih-Nya yang begitu besar dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Perjanjian Lama ialah bayangan Perjanjian Baru yang dinyatakan secara samar-samar. Melalui Perjanjian Baru, Tuhan biar kita lihat penumpahan darah-Nya di atas salib untuk dosa kita. Bukan? Jadi, apakah yang Dia suruh kita buat apabila Dia memberi Perjanjian Baru? Buku Yohanes bab 13 ayat 34 tertulis, Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu, apa? Saling mengasihi. Sama seperti aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Yesus berkata, kasihilah saudara-saudari sama seperti aku telah mengasihi kamu. Apabila kita masih berdosa dan tidak soleh, serta belum menyadari kasih besar Tuhan, Bapa dan Ibu menunjukkan kasih yang tidak terhingga. Marilah kita pahatkan kasih besar mereka dalam hati sekali lagi. Melalui hari pengampunan dosa, janganlah berfikir, hari ini ialah hari apabila dosa kita diampuni. Betapa gembiranya. Fikirlah, aku telah diampun dosa, tetapi siapa yang bayar upah dosaku? Marilah kita lihat belakang tabir dengan mata rohani. Tolong jagalah saudara-saudari dengan hati Bapa dan Ibu sepanjang hayat hidupmu di bumi, supaya kita dapat memasuki kerajaan syurga abadi bersama-sama. Dengan ini, saya tamatkan khotbah hari ini, disebabkan dosaku. Sekian, terima kasih.